Tapi sekiranya berlaku perkembangan lain, mm-hmm. ialah kita tidak tahu. Mungkin Bersatu akan bersama dengan Muafakat Nasional. Mungkin parti-parti lain juga akan bersama dengan Muafakat Nasional. Mm-hmm. Dan pada masa itu, perundingan, pembahagian kerusi dan sebagainya kita akan buat mengikut keadaan semasa. Tetapi okay. PAS bersedia, PAS dan Muafakat Nasional bersedia untuk membuka pintu kepada siapa saja mm-hmm. yang bersungguh-sungguh, beriltizam untuk membina sebuah negara yang baik, insyaAllah kita sentiasa membuka pintu kepada siapa saja. Setakat ini, Muafakat Nasional ini dibina daripada dua blok politik. Mm-hmm. Muafakat Nasional ini asasnya ialah PAS melalui bersama dengan Gagasan Sejahtera mm-hmm. dan UMNO bersama dengan Barisan Nasional. Mm-hmm. Dan setakat ini, komponen parti politik Gagasan Sejahtera mm-hmm. Melalui satu mesyuarat telah kita adakan tidak lama dulu, mm-hmm. telah bersetuju untuk bersama dengan Muafakat Nasional mm-hmm. dan UMNO bersama dengan Barisan Nasional. Dan mm-hmm. untuk makluman, insyaAllah kita nak bangunkan Muafakat Nasional ini sebagai satu organisasi rakyat mm-hmm. yang mana ianya bukan hanya dianggotai oleh parti-parti politik mm-hmm. tetapi kita mahu ianya juga dianggotai oleh NGO-NGO, gerakan-gerakan rakyat, tokoh-tokoh masyarakat dan negara untuk bersama, bersatu padu, menyumbangkan idea dan tenaga mm-hmm. untuk membina sebuah negara yang terbaik, insyaAllah.